alladzi barakna haulahu linuriyahu. Okey, sampai habis ayat. Tuan-tuan rasa apa? Tuan-tuan rasa apa bila dengar? Menunjukkan kebesarannya Allah Akbar. Semua yang dikasih sekalian, pada 27 hari bulan Rejab, sebab 27 Rejab ni adalah kebanyakan ulama kata maka itulah hari berlakunya Isra Mi'raj, tahun kedua sebelum hijrah. Semua yang saya kasih sekalian, ketika pagi esok Nabi dan hari esok Nabi berjumpa dengan para sahabat yang baru memeluk, yang telah memeluk Islam, ketika itu, yang berada di rumah Arqam bin Abi Arqam di kaki bukit Jabal Abi Qubais. Dan Nabi membacakan pada para sahabat ayat yang tuan-tuan dengar sebentar tadi. Bila Nabi menyebutkan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, para sahabat yang mendengar goosebump, meremang bulu. Mereka mengalir air mata dan setengah mereka bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa agaknya tuan-tuan? Sebab sebelum hari itu, sebelum hari ayat ini diturunkan, orang Arab tidak pernah memanggil Masjidil Haram dengan panggilan Masjidil Haram. Mereka memanggil dengan panggilan Baitil Haram. Dan kemudian orang tak pernah memanggil Masjid Aqsa dengan Masjid Aqsa, tetapi orang memanggil dengan Baitil Maqdis, Baitil Laham, tetapi tak pernah dipanggil Masjidil Haram. Kenapa tuan-tuan? Para sahabat merasa meremang bulu roma mereka. Sebab sahabat, keimanan mereka, tasdik mereka atas ayat yang dibaca mungkin berbeza dengan kita. Mereka adalah orang yang Allah sebut innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun. Mereka itu adalah orang yang benar-benar beriman saat disebut nama Allah. Disebut nama Allah, bukan mereka sebut, disebut nama Allah. Tapi katalah berjalan, tiba-tiba dengan orang kata Allah, wajilat qulubuhum, bergoncang hati mereka. Wa idza tuliyat, bukan mereka membaca Quran, tetapi orang baca, mereka dengar, memuncak keimanan mereka. Cuba bayang kenapa tuan-tuan, kenapa para sahabat golongan mustad'afin dalam keadaan lemah pada ketika itu merasa semangat bukan main, sebab mereka percaya akan datang satu hari Kaabah yang sekarang dipenuhi dengan berhala dan tak boleh sujud di hadapan Kaabah kerana akan sujud pada berhala, maka pada ketika itu satu hari akan datang jadi masjid. Sahabat dipercaya dengan benar-benar perkataan Nabi, sebab Allah kata tentang Nabi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tak pernah bercakap sesuatu daripada apa yang Nabi rasa dalam bentuk hawa nafsu, tetapi melainkan semuanya adalah wahyu yang datangnya daripada Allah. Tuan-tuan, sedikit tuan-tuan lah, yang ni je saya tahu, janji masa hadapan yang disebut oleh Nabi SAW. Kalau saya tanya tuan-tuan ya, just sekadar, saya rasa saya nak habiskan kat sini je kot. Tuan-tuan, kalau perang kan, dalam peperangan apakah yang dekat dengan kita? Peperangan apakah yang dekat dengan kita? Ya? Perang? Masya Allah. Peperangan zaman Nabi. Sorry, saya punya soalan kalau tak apa tepat. Masya Allah, itulah ya, kadang-kadang ni yang mendengar kata Nabi lebih bijak dari yang menyampaikan. Saya betulkan balik. Apakah peperangan zaman Nabi paling dekat dengan kita? Ya? Ya? Perang Badar. Perang Uhud. Kalau saya nak bagi satu cadangan lain, boleh?
Boleh, Masya Allah. Senangnya berunding orang baik, ya Allah. Orang ni no, badar, Uhud. Tuan-tuan, ada satu perang yang kita mengulang dan mengingatnya saban tahun, bukan sekali, berkali-kali. Saya nak sebut sikit ya. Perang itu adalah perang Khandaq. Perang Khandaq. Mungkin yang Badar tadi masih tak puas hati kan? Tuan-tuan, saya nak sebut satu benda. Dan tuan-tuan, tolong kalau ya, maka tuan-tuan mungkin bersetuju dengan saya. Tuan-tuan biasa nak mendengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Itu cerita tentang perang apa, tuan-tuan? Perang Ahzab, perang Khandaq. Kenapa saya bawa ni, tuan-tuan? Kenapa saya bawa ni? Saya nak supaya sebentar kita merasai hati para sahabat. Dan ya Allah, mungkin pinjamkan kami hati para sahabat. Saya nak cerita, tuan-tuan, satu kisah. Dan mungkin kisah ni mungkinlah, sebab macam saya katakan tadi, Masya Allah, maknanya kita tahu bahawa yang terpenting dalam perjalanan hidup kita adalah menyuci Allah. Dan mungkin pasti nanti kita tahu bila Nabi nak naik ke atas burak, Nabi dicucikan hati dengan dibelah dada. Nah, begitu semua maklumat bahawa perjalanan menuju Allah mesti penyucian. Tadi disebutkan adalah berperang dengan hawa nafsu sendiri. Tapi saya nak ambil satu benda yang mungkin di hujung, tuan-tuan. Tahukah kita setelah 10 tahun daripada ayat ini dibaca, kemudian Masjidil Haram benar-benar menjadi Masjidil Haram pada tahun ke-8 Hijrah. Nabi masuk, Nabi suruh Bilal naik ke atas Kaabah, laungkan azan. Dan saat itu Nabi dan para sahabat, ketika Nabi menyuruh para sahabat membersihkan keliling Kaabah daripada seluruh sembahan selain daripada Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi mengimamkan dan semuanya sujud pada Allah, sekali lagi mereka menangis. Mereka dengar ini 10 tahun yang lampau dan mereka percaya dalam hati mereka. Saya nak cerita, tuan-tuan, ketika perang Khandaq. Dan kita tahu perang itu sangat dahsyat. Saat itu para sahabat, kata Sayyidina Umar yang bercerita pada kita, saat itu baru tahu yang Madinah bakal diserang oleh orang kafir dalam tempoh yang sangat sekejap. Dan Nabi bermusyawarah, dan akhirnya kita tahu kisah. Dan mereka buat Khandaq. Luasnya adalah kuda yang paling pantas di Arab, di mana dia lompat, di mana dia landing jauh lagi. Maka itulah kadar jauhnya Khandaq tersebut. Dan dalamnya adalah seekor kuda yang jatuh ke dalam, dia tak boleh lompat keluar. Dan itulah yang kami kena lakukan untuk menyelamatkan Islam di Madinah pada ketika itu. Tuan-tuan, saya nak cerita sikit ya, para sahabat Nabi. Oleh kerana saat itu sangat gawat, musim yang tidak ada buah, kering, dan para sahabat lapar. Kerana mereka bekerja dengan begitu teruk, mereka datang kepada Nabi sambil menangis. Ya Rasulullah, kami lapar, ya Rasulullah. Ada di kalangan sahabat yang buka jubah mereka dan mereka nak tunjuk pada Nabi. Terlampau lapar, nak selesai masalah makanan tidak ada, terpaksa ambil seketul batu dan pasangkan bengkung pada perut, agar perut ini tidak berkeroncong dan tidak minta makanan kerana telah dihimpit dengan batu di luar. Maka ketika dibuka depan Nabi, apakah Nabi boleh bagi? Sebab Nabi tidak ada boleh memberi apa pun. Nabi hanya berkata, sabarlah, kemenangan telah tersangat ambil. Semua yang saya kasih sekian.
Sampailah nak ringkas cerita, ketiga parit dah dibuat, tapi ada batu yang besar kan. Kisah ni ramai kita tahu, ada satu batu yang besar, dan orang panggil Nabi Muhammad SAW tak mampu nak memecahkan batu ini. Maka Nabi ketika dipanggil berjalan ke tempat itu, dan Nabi turun. Ketika Nabi turun, Nabi angkat jubah Nabi, dan saat Nabi angkat jubah Nabi, para sahabat melihat rupanya di perut Nabi ada dua ketul batu yang lebih besar berbanding batu-batu yang ada pada perut para sahabat. Saya dan tuan-tuan lepas ni akan menjamah makanan, tak tahu berapa kali sedawa. Tapi tolong ada ruang dalam bilik ingat Nabi kita satu masa dulu. Kata Syaituna Aisyah, rumah Nabi tidak pernah 3 hari berturut-turut yang ada makanan di dalam. Kenapa Nabi buat? Sebab nak beritahu bahawa dunia ni tak ada nilai berbanding akhirat yang Nabi sedarkan kepada kita. Semua yang dikasih sekalian, ketika Nabi turun ke bawah, kemudian Nabi minta beliung pemecah batu, dan Nabi menghentak. Ketika Nabi hentak, Nabi bertakbir. Pada ketika itu tersirat cahaya, dan Nabi bertakbir Allahu Akbar. Kali kedua terserak cahaya dan Nabi bertakbir Allahu Akbar. Kali ketiga pecah batu tersebut. Maka para sahabat datang bertanya, ya Rasulullah, kenapa kau bertakbir? Apa jawaban Nabi? Wahai sahabat, aku melihat percikan cahaya itu, aku melihat kalian menakluki kota Mekah. Kami yang duduk di pinggir parit tersebut bertakbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan pada percikan batu yang kedua, aku nampak tentera kalian menakluki kerajaan Parsi. Para sahabat bertakbir. Tapi sekarang mari dengar kita cerita Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kata apa? Ketika kami bertakbir, orang-orang munafik mendengar perkataan ini, dan mereka menghina Nabi, dan kami semua memperolok-olokkan. Hei, orang yang makan pun tak ada. Hei, orang yang musuh pada bila-bila masa datang akan membunuh kalian. Tiba-tiba bermimpi di siang hari, kononnya Parsi. Tuan-tuan, Parsi adalah super power dunia. Kamu nak jatuh. Hari itu Sayyidina Umar kata, kami dimalukan oleh orang Yahudi, tapi aku percaya hari tersebut datang. Tuan-tuan, ketika Sayyidina Umar menjadi Amirul Mukminin pada tahun 15 Hijrah, Sayyidina Umar hantar 30,000 tentera Islam yang dipimpin oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Dan Sayyidina Umar khutbah mereka dan melepaskan tentera Islam. Perjalanan yang sangat jauh di Qadisiyah, dan tentera Islam berhadapan dengan lebih daripada 100,000 orang. Saya nak ceritanya ni tuan-tuan. Setiap hari Sayyidina Umar keluar, sebab zaman dulu berutusan, bukannya sekarang. Sekarang WhatsApp semua boleh bagi tahu. Sayyidina Umar menunggu utusan. Setiap hari keluar Sayyidina Umar berjalan sorry sampai ke tengah padang pasir, patah balik. Utusan tak sampai-sampai, utusan daripada Parsi tak sampai-sampai. Sayyidina Umar Masya Allah tak tahu Islam menang atau tidak. Sampailah satu hari tuan-tuan, dari kejauhan melihat satu kuda yang sedang dipacu dengan begitu laju, dan makin hampir dengan Sayyidina Umar Al-Khattab. Dan ketika dia kenal itu Amirul Mukminin, maka diberi salam dan diturun. Maka diberikan satu scroll dan diberikan dan dibacakan, wahai Amirul Mukminin, surat daripada Sa'ad bin Abi Waqqas, memaklumkan bahawa tentera Islam telah menakluki Parsi. Tentera kita telah menakluki Parsi. Apakah yang berlaku pada Sayyidina Umar, tuan-tuan? Saat telinganya mendengar tentera Islam menakluki Parsi, dia tak mampu menahan diri dia. Dia tunduk kepalanya, dan kemudian dia menangis sehingga bergoncang bahunya, teresak-esak dengan esakan yang sangat kuat. Sehingga sang utusan bertanya, wahai Amirul Mukminin, adakah kamu tak gembira dengan kemenangan yang diraih oleh tentera Islam? Sayyidina Umar berkata, aku ingat janji Nabi ketika kami berada di perang Khandaq. Saat Nabi sebut, aku nampak tentera Islam menakluki tentera Parsi, dan aku letak dalam kepercayaan aku. Ketika Sayyidina Umar melepaskan Sa'ad bin Abi Waqqas dan baru tahu utusan 30,000 yang dipimpin kena berhadapan dengan lebih daripada 100,000,
Maka Sayyidina Umar sangat bosan. Tetapi Sa'ad bin Abi Waqqas tarik Sayyidina Umar dan peluk, bisik satu perkataan ke telinga Sayyidina Umar. Ya Amirul Mukminin, jangan pernah risau, sebab Rasulullah pernah peluk dan bisik ke telinga aku. Engkau, wahai Sa'ad bin Abi Waqqas, engkaulah yang akan menakluki kota Parsi. Walau 30.000, kita pasti, sebab aku datang bukan dengan 30.000, tetapi dengan pertolongan dengan Allah, dari perjanji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar menangis. Kenapa? Sebab janji Nabi tidak pernah dusta. Semua yang dikasih sekalian, perjalanan Isra Mi'raj, janji Nabi adalah kemenangan sebenar orang Islam. Saat kita pulang menghadap Allah dalam mempertahankan iman kita, saat kita pulang pada Allah dalam kita mampu mempertahankan iman kita, kemenangan sebenar seorang Islam adalah ketika Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menghitung dan tidak menimbang amalan kita. Dan saat kemenangan yang sebenarnya yang dijanjikan oleh Nabi adalah, tuan-tuan, ialah saat telapak kaki kita memijak pasir gembur yang semuanya terbuat daripada emas dan permata, ketika hidung kita menghidu harumnya syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu janji Nabi buat kita. Dan janji tersebut, marilah sama-sama ya Allah, dengan berkat kami berhimpun pada malam ini ya Allah, kami merayu kepadamu ya Allah. Setiap yang ada di bawah bumbung masjid ini ya Allah, secara khusus tolonglah tulis setiap nama kami ya Allah dalam daftar penghuni syurga-Mu ya Allah, karena itu janji Nabi. Ya Allah, tolonglah kami merayu padamu ya Allah dalam berkat majlis yang dianjurkan pada malam ini ya Allah. Dan kami datang kerana kami nak mendengar sedikit tentang apa keagungan-Mu ya Allah. Maka tuliskanlah, jangan ada seorang pun namanya tertulis ya Allah, dan namanya tertulis di pintu neraka jahanam. Wahai Allah, tolonglah beri kami kebaikan dunia dan akhirat. Jauhkanlah kami semua ya Allah daripada bala, bencana, malapetaka dan kemalangan ya Allah. Jauhkanlah kami daripada upaya untuk melakukan dosa dan maksiat ya Allah. Ya Allah, tolonglah beri rahmat, ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rahmat dengan rezeki yang berkat. Ya Allah, pandanglah wajah kami dengan pandangan rahmat dan kasih sayang-Mu ya Allah. Janganlah Kau pandang kami dengan marah dan murka-Mu ya Allah. Ya Allah, kami sedang berada di bulan Sya'ban ya Allah, bulan yang kami nak melatih hati kami ya Allah, untuk kami dapat bertemu dengan Ramadan, agar Ramadan dapat menyelamatkan kami di hari akhirat nanti ya Allah. Wahai Tuhan kami merayu sepenuhnya ya Allah, agar kami dapat mengikuti tuntutan agama dengan sebaik mungkin ya Allah. Tegak mendirikan solat sebagai puncak daripada perjalanan Isra dan Mi'raj yang diberikan kepada kami ya Allah. Dan anak zuriat kami yang kami tak tahu di mana mereka sedang berada, jadilah mereka tegak mendirikan solat ya Allah. Wahai Allah, tuan-tuan, marilah kita pasang satu niat dalam hati. Apa kira ya Allah, jadikanlah doa kami adalah merupakan hadiah yang terbaik buat kami berikan kepada manusia yang kami panggil ibu, pada manusia yang kami panggil mak, pada manusia yang panggil umi, pada manusia yang panggil mama, apapun panggilannya. Sebab doa seorang manusia takkan pernah Allah nak angkat dengar kalau dia lupa mendoakan manusia yang pernah kita menumpang dalam rahimnya. Tuan-tuan, saya dan tuan-tuan tidak akan pernah mampu membalas setiap titis darah merah yang tumpah saat saya dan tuan-tuan lahir. Maka ya Allah, jadikanlah anak ini setiap kali melakukan kebaikan ya Allah adalah hadiah terbaik buat arwah, buat ayah dan ibu kami ya Allah. Apatah lagi tuan, seandainya mereka Engkau telah jemputkan di alam barzakh ya Allah. Kerana Nabi pernah menyebutkan tidak adalah seorang yang masuk dalam kubur tetapi seperti orang yang terjerlus lemas menggapai tangan memohon pertolongan. Itulah arwah ruh ayah dan ibu kita yang mengharapkan doa daripada kita yang berpanjangan. Wahai Allah, janganlah Engkau ambil taufik daripada kami sampai kami tidak mendoakan mereka ya Allah. Janganlah Engkau lalaikan kami daripada mengutamakan mereka ya Allah. Janganlah kerana kami dilalaikan dengan kebaikan-kebaikan sehingga kami lupa kebaikan yang terunggul adalah kami melakukan ketaatan kepada ayah dan ibu kami ya Allah. Wahai Tuhan kami, satukanlah seluruh ahli jamaah di sini ya Allah dengan ikatan kasih sayang yang sebenar. Seperti
seperti mana Engkau pernah menyatukan hati di kalangan golongan Ansar dan Muhajirin. Wahai Tuhan kami, kuatkanlah umat Islam ini ya Allah, kuatkanlah hati umat Islam ini ya Allah, dan kuatkanlah hati seluruh jamaah umat Islam ini ya Allah, sehingga kami dapat berjaya melakukan amal agama dunia dan akhirat kami ya Allah. Baik semua yang saya kasih sekalian, semoga doa tadi dan doa yang terus kita panjatkan bersama-sama ada dapat memberikan kebaikan kepada kita semua. Apa maaf daripada saya